duduklah Ibu. Tak. Ini bang tak. Kita lambat. Oh, tuan. Ibu nak pergi ke kedai. Ya, bos ni nak kena masuk isi tu. Abang lihat tu. Sejuk ke dah. Tu ni tak pandai ke suruh dia menunggu. Marah aku tak mak. Dia kena takat. Sebab kita pelakit nak tu. Jom kita ambil balik. Hadi. Kita bola abang.
kan nak minta gendong tak boleh masuk dalam kerja nak kena ikan. Ha, betul-betul dah.